Assalamualaikum. Sambung lagi di channel Pomen Kampung. Ya, yeah, bos. Kat sini ada wajah masalah bunyi-bunyi besi, laga besi. Kita dah buka keluar adanya subframe, kita tunjuk apa benda yang bunyi. Ha, ni subframe dia. Kita dah buka. Benda ni selalulah jadi kat kereta-kereta, apa-apa kereta lah, proton apa semua bunyi kurang menyenangkan. Eh, steering kita on the way nak tukar. Sekarang ni yang bunyi je ni. Tengok. Ni stabilizer bar. Dekat sini dia patut ada bush. Ha, macam ni. Ada bush. Nampak? Ni bar ni dia pegang ada absorber link ni. Ni absorber link. Ini pegang dekat absorber sana. Bila corner dia akan bergerak tau, atas bawah, atas bawah, bumping. Dia akan bergerak atas bawah ikut pergerakan absorber. Ha, ni lah. Ni namanya stabilizer bar. Yang ni link, absorber link. Benda selalu bunyi, first kena check ni dululah, absorber link. Sebab ni dia ada ball joint. Ball joint ni longgar pun boleh menyebabkan bunyi bila jalan tak rata. Kerak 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 kerak. Macam bunyi engine apa, absorber mounting atas. Ha, ni pun boleh jadi bunyi. Tapi sekarang ni ni okey. Ball joint dia okey, tak pecah, tak apa. Tak longgar. Sekarang ni ni. Mana pergi boost dia sampai kosong macam ni? Kita dah tahu benda ni rosak. Tapi apa sebab dia boleh jadi hilang macam ni? Ha, sekarang ni kita nampak kat sini. Steering rack dia bocor. Okey. Bila steering rack dia bocor, minyak power steering keluar jatuh ke atas ni. Bush ni. Getah, kalau dah kena minyak, dia boleh hancur tau, boleh pecah. Itu yang hilang ni. Ha. Tu yang belah sini ada. Belah sini ada. Belah sini ada tapi dia dah longgar tau. Ha, ni pun boleh menyebabkan bunyi kan ni. Memang selalu ni. Stabilizer bush. Ni stabilizer bush. Ni bar. Stabilizer bar. Kita dah jumpa masalah. Getah ni hilang. Ni punya bush hilang. Sebab apa dia hilang? Sebab ni ya. Steering rack ni bocor. Kalau kita tukar bush, tak tukar steering rack ni, nanti bush ni akan hilang lagi lah. Masalah tak settle lah. Okay, sekarang ni kita tukar steering rack satu ketul dengan bush. Steering rack pun dah buka, atas lagi spare part track in. Okay, nanti dah boleh kita sambung. Okay. Ah, ni bush kita dah pasang eh. Bush yang tak ada tu. Ha, ni lah dia bush yang baru nampak. Dia fit. Dia fit. Dia punya lubang. Okay, nampak? Kita goyang pun dia tak ada free play. Ha, ni lah. Ni dia punya bush. Stabilizer bush. Ni aku dah bawa turun frame eh. Kalau nak tukar ni kat body sana, frame kena turun. Lepas tu kita nak kena buka skru ni dekat bawah, betul-betul bawah body. Boleh selit satu spana je. Lepas tu kadang-kadang orang tanya, kenapa eh tukar bush ni? Bush ni memang murah, dalam berapa puluh je. Tapi nak upah pasang bush ni, sebab apa mahal? Sebab kerja dia rumit. Ha, sekarang ni aku turun satu frame ni sebab senang aku nak tukar steering rack sekarang. Baik, ni steering rack baru dah sampai. Kita tukar bush ni dulu, lepas tu kita pasang steering rack, baru kita naik balik frame ni dekat kodi kereta. Hai, memang leceh. Kerja ni memang leceh. Rumit ah. Okey, Wira, wajah sama.
Dia punya bush macam ni. Okay, kita pasang yang sana pula. Okey bos, kita dah pasang ni yang baru. Sana pun dah baru. Kita tengok. Kita goyang Betul-betul fit bos. Dia kalau longgar tu yang kadang kita duduk dalam kereta bunyi duk-duk-duk-duk-duk-duk dalam kereta tu. Ah. Inilah dia suspension. Tapi kena check lah. Mounting, absorber mounting boleh jadi. Absorber pun boleh jadi. Ni pun boleh jadi. Absorber link ni banyak lah suspension. Benda-benda bunyi ni memang nak kena check satu per satu. Tapi biasanya lah. Yang ni lah. Stabilizer boost. Dengan absorber link. Okay.